Hai guys, selamat jumpa dan selamat petang, jumpa lagi guys. Okay, sekarang baru balik rumah, sekarang nak kemas rumah dulu, nak mau rumah. Tapi sebelum tu guys, please like, subscribe dan share. Ya, kawan-kawan dekat live pertanyaan ni sentiasa kemas. So jom guys, kita buat kerja dulu. Okay guys, sekarang setengah bersih-bersih. Okay guys, saya sudah siap mau lantai. Sekarang saya nak masak nasi. Masak nasi kemudian saya ingat tadi saya buka kemiranya. Ni ayam saya letak bawang putih dan bawang merah, garam dan perasa guys. Dan sekarang saya tengah perap, nanti baru goreng sekejap. Okay? Perap dia lebih kurang dalam 20 minit, kemudian kita goreng. So kita terus guys. Saya ingat tadi sudah buka video guys. Okay, yes, ni ayam kepak ayam kita guys, cuma 3 ketul saja, cuma bahagi 2. Sekarang saya tengah panaskan kuali dan kemudian goreng. Saya cuma ada bawang putih dan bawang merah sahaja. Okay, so jom guys, kita turunkan minyak. Okay, jom guys, jom. Goreng dengan bawang-bawang dia sekali supaya wangi.
Oke, sayang, kita dah siap sekarang angkat. Hai guys, terima kasih. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan see you next video. Bye bye. Love you guys. Sudah siap. Sekarang nak pergi rehat. Okay, so love you guys.